Pelbagai masalah termasuk isu keselamatan dan karenah birokrasi di negara yang dilanda bencana alam antara kekangan yang dihadapi agensi bantuan kemanusiaan untuk memberi bantuan. Namun melalui prosedur operasi standard SOP Asian Military Ready Group AMRG, penghantaran bantuan kemanusiaan ke negara-negara ASEAN dipermudah. Laporan lanjut bersama Nur Hidayah Anwar. SOP yang dikenalpasti diuji keberkesanannya pada mesyuarat Tabletop Exercise TTX Menteri Pertahanan ASEAN berlangsung di Kuala Lumpur selama 3 hari bermula Isnin lalu. Turut serta laparakan dialog ASEAN iaitu Amerika Syarikat, Australia, China, India, Jepun, Korea Selatan, New Zealand dan Rusia yang menghantar wakil dari Jabatan Pertahanan masing-masing. Senario eksersais kali ini berdasarkan ketetapan pelan bersama menghadapi bencana ASEAN iaitu kejadian taufan dan gempa bumi yang melanda Filipina. Perbezaan paling besar is more complex. Because in natural disaster, it doesn't only involve military organizations saja. Most importantly, it involves major departments from all the other countries around ASEAN lah. So macam Malaysia ni, NADMA is our focal point. Alright, it also involves AHA Center in Indonesia. Cadangan mewujudkan SOP AMRG dipersetujui pada mesyuarat tidak rasmi Ketua-Ketua Angkatan Tentera ASEAN ke-12 pada 10 Februari 2015 di Kuala Lumpur. Amerika Syarikat menyokong penuh penganjuran tabletop exercise ini dan bersedia menyumbang kepakaran dalam memantapkan SOP AMRG menghadapi bencana alam di rantau ASEAN. It is a great opportunity for the United States as a plus country to be supportive of all of the ASEAN efforts for humanitarian assistance, disaster response, because when that next cyclone, when that next rainstorm comes that causes a natural disaster, you don't know where it's going to hit, and you don't know when the militaries of our ASEAN nations will be asked to respond. But when they do, our goal as the co-chairs is that we have one ASEAN, one response for to support those citizens that are affected by a natural disaster. Usaha Malaysia mengetuai exercise kali pertama melibatkan kesemua negara ASEAN, 8 negara plus, agensi serantau dan antara bangsa bagi menguji prosedur standard operasi SOP amat dialukan pada TTX kali ini. SOP dan koordinasi mekanisme yang melibatkan memberi bantuan kemanusiaan dan menangani bencana ini dijangka akan dilaksanakan pada 2019. Laporan Nur Hidayah Anwar untuk Berita RTM.